Assalamualaikum. Boleh dengar tak suara cikgu? Assalamualaikum. Boleh dengar tak suara cikgu? Assalamualaikum. Boleh dengar tak suara cikgu? Okey, Alhamdulillah kalau dengar uh, Cikgu tunggu sikit lagi Hai Danish Danish, Danish Irfan Hai Cikgu Pak, Cikgu Chong Terima kasih sebab masuk uh, Nik Haikal Kim Yun tu siapa? Okey. Oh, Kim Yun tu Cik Wan. <laughs> Okey, baiklah. Um, cikgu nak try dulu. Um, uh, boleh tengok tak kalau cikgu share screen? Sekejap eh. Okey, boleh nampak tak? Okey, macam mana nak share? Tekan share kat sini. Ke aplikasi window. Okey, share. Okey, boleh nampak tak? Okey, macam mana nak share? Tekan share kat sini. Okey, alhamdulillah dah nampak dah. Okey, alhamdulillah. Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu mulalah eh. Okey. Um terima kasih cikgu ucapkan uh, kepada semua anak-anak pelajar yang menanti tuition biology secara atas talian. Okey, terlebih dahulu uh, cikgu nak ucapkan selamat datang kepada rakan-rakan cikgu, cikgu a uh, cikgu dan rakan-rakan cikgu yang masuk dalam akademi YouTuber. Cikgu dan dah nampak cikgu Anizan, cikgu Chong, a uh, cikgu, cikgu Zainul pun ada. Alhamdulillah, terima kasih. Okey, dan anak-anak pelajar cikgu daripada SMK Belara, tak ada tak ada pelajar lain. Cikgu Chong, tak ada pelajar lain. Pelajar saya je kat sini. Ade. Okay, terima kasih banyak ya. Okey, um Untuk pengetahuan anak-anak semua, tuition online ini adalah secara percuma dan sekali percuma akan percuma selamanya. Okey? Dan ianya adalah usaha daripada Akademi Youtuber dan kerjasama daripada Edidate dan Kelab Guru Malaysia. Jadi, cikgu harap anak-anak uh, semua um, boleh um Sediakan nota ataupun apa-apa alat tulis untuk mencatat apa yang cikgu nak ajar hari ni ya Okay, uh, jadi apa yang cikgu cadangkan uh, adalah Okay, cikgu nak uh, bincang berkenaan dengan um, bab 14 Cikgu tahu bahawa um kita rasanya macam belum uh, tak tak sampai tak sempat nak, nak mengajar habis sampai topik 15 jadi inisiatif cikgu untuk uh, memberi tuition secara percuma untuk kita bincang bab-bab uh, terakhir dalam biologi Tingkatan 3 KSSM okey tapi um, bahagian satu dulu ya sebab cikgu risau takut nanti kalau tak cukup masa um, kita Apalah nanti kalau uh, ada peluang nanti kita akan masuk bahagian dua, okay? Uh, di sini uh, apa yang cikgu mahu daripada anak-anak semua pada akhir pembelajaran anak-anak dapat pertama anak-anak kena tahu berkenaan dengan jenis rangka dan yang kedua berkenaan dengan uh, sistem otot rangka manusia. Okay, okay cikgu mulakan ya. Um, jenis rangka dulu ya. Okay, sistem rangka memberi sokongan kepada manusia dan haiwan. Okay, uh, supaya um, manusia dan haiwan dapat bergerak dari satu tempat ke tempat lain untuk mencari makanan, pasangan atau untuk melarikan diri daripada pemangsa dan juga ancaman. Okay. Um, kebanyakan organisma multi-cell memerlukan sokongan kerana mempunyai tisu badan yang lembut. Okey, terdapat tiga jenis rangka iaitu rangka luar, rangka dalam dan rangka hidrostatik. Okey. Ah, uh, cikgu mulakan dulu dengan rangka luar. Okey, rangka luar didapati pada serangga uh, dan juga ketam. Contohnya like, dan juga menyokong dan melindungi organ badan serta membolehkan haiwan ini bergerak. Okey, rangka dalam pula tisu badan yang lembut dan melindungi dari organ daripada apa tu? Daripada kecederaan. Okey, sebagai contohnya cikgu bagi contoh yang paling mudahlah. Eh uh, cuba kita uh, Uh, bayangkan uh, peparu kita Berada di dalam sangkar rusuk kan uh, Itu uh, untuk melindungi organ daripada kecederaan lah Okey, yang ketiga Rangka hidrostatik Okey, haiwan bertisu lembut uh, Paling senang sekali cacing tanah lah eh Okey, dia memerlukan rangka hidrostatik Yang membantunya mengekalkan bentuk badan tegar Okey, um, hidrostatik ah uh, tekanan hidro tu maksudnya dalam badan uh, cacing tu mempunyai bendalilah eh okay itu dikenali sebagai rangka hidrostatik okey cikgu teruskan lagi uh, ini contoh-contoh okey cikgu sebut ketam tadi kan ketam rangka apa siapa tahu, siapa boleh bagi uh, jawapan masih ingat lagi tak apa dia ketam siapa tahu ada rangka rangka luar okey bagus bagus cik wan okey yang kedua uh, uh, cacing rangka hidrostatik okey kalau manusia rangka apa apa dia manusia rangka rangka dalam okey ketiga Uh, kalau obo-obo ni rangka hidrostatik. Okey. Satu lagi, belalang. Belalang rangka rangka luar. Okey. Okey, uh, macam uh, Dennis Irfan uh, sebut endoskeleton. Okey, betul lah tu endoskeleton exoskeleton okey rangka endoskeleton rangka dalam exoskeleton rangka, rangka luar okey okey bagus anak-anak murid yang sangat pandai okey cikgu teruskan lagi ciewah okey uh, soalan ha itu dia soalan kebab pertama okey uh, ini berkenaan dengan uh, sistem rangka juga sebenarnya ni soalan daripada buku teks yang cikgu ambil ni okey bagi haiwan yang bergerak di atas permukaan tanah Apakah kelebihan mempunyai anggota kaki di bawah badan misalnya tikus berbanding dengan haiwan yang mempunyai kaki di sisi badan contohnya buaya siapa tahu siapa tahu cepat kenapa kan ada kan kalau kita tengok uh, macam tikus uh, kaki dia empat kaki dia dekat bawah uh, dekat bawah uh, badan dia kan tapi kalau buaya Sebelah kiri, sisi-sisi dia tu. Okey, kenapa macam tu? Apa kelebihan yang mempunyai anggota kaki di bawah badan? Lari dari pemangsa lebih laju. Wow, hebat. Lagi? Apa lagi? Apa lagi? Okey kalau macam tikus ni kan, tikus kan dia dia macam um, badan dia uh, kecil kan jadi um, tak adalah Perlu untuk macam maknanya Kalau dia mengangkat badan dia Menggunakan kaki dia tak ada masalah lah kan Tapi kalau buaya tu dia besar Jadi nak mengangkat badan dia uh, Sukar sikit lah sebenarnya Jawapan dia ialah Bagi haiwan yang mempunyai anggota kaki Di bawah badan misalnya tikus tadi Jisim badan Dinaikkan sebab dia ringan kan okay, Jisim badan dinaikkan di atas Tanah dan dengan itu Dapat mengurangkan geseran Semasa bergerak jadi betul lah macam uh, Irfan cakap tadi nak lari daripada uh, pemangsa. Okey sebab uh, dia boleh lari dengan laju kan. Jadi dia mengurang, dia kurang, mengurangkan geseran semasa bergerak. Okey, bagus semua sekali. Tahniah. Okey cikgu teruskan lagi. Okey, 14.2 sistem otot rangka man rangka manusia. Okey. Um, terdiri daripada tengkorak sampailah ke uh, tulang kaki ni Okay, ada bermacam-macam uh, uh, nama di sini okey cikgu suka dengan nama-nama dia awak kalau suka jangan letak nama anak pula ya tiba-tiba nama siti clavicle ah ha, sudah okey kalau kamu lihat di sini ada dua uh, dua warna ya dua warna uh, yang mana cikgu dah beri petunjuk di sebelah Uh, kanan atas tu okey ada warna hijau iaitu rangka paksi dan warna koko coklat ni merupakan rangka appendage okey sistem rangka manusia terdiri daripada rangka paksi rangka paksi terdiri daripada tengkorak okey tengkorak okey cikgu uh, guna laser point nampak tak laser point nampak kan Okey, tengkorak di sini. Kemudian uh, turus vertebra. Turus vertebra ni merupakan tulang belakang kita lah eh. Okey. Kemudian apa lagi yang warna warna hijau? Uh, tulang rusuk. Okey, tulang rusuk. Dan juga sternum. Sternum ni lah tulang dada. Okey, ni tulang dada ni. Okey. Kemudian uh, kedua. Rangka appendage. Rangka appendage merangkumi lengkungan pectoral. Mana lengkungan pectoral? Ah ha, ini dia. Lengkungan pectoral terdiri daripada clavicle. Okey, cuba sebut anak-anak ya, clavicle dan scapula. Okey, scapula. Kemudian Kemudian lengkungan pectoral, lengkungan pelvis. Mana lengkungan pelvis? Okey, lengkungan pelvis Terdiri daripada ilium okey, Pubis Dan juga ischium Ok Selepas tu uh, terdiri daripada tulang lengan Ha, ni ya tulang lengan Perwarna coklat ni Tulang lengan terdiri daripada humerus Ulna Boleh sebut dengan cikgu ya sama-sama Radius Karpus dan metacarpus dan last kali phalange. Okey, phalange ni finger lah eh, jari kita. Okey, dan uh, rangka appendage yang terakhir iaitu tulang kaki. Tulang kaki terdiri daripada femur, patella, tibia, fibula, tarsus, metatarsus dan phalanx Okey cikgu harap apa yang cikgu sebut ni anak-anak kena ingatlah ya. Okey. Femur, patella, tibia. Best sebut nama tulang-tulang ni. Okey. Jangan rasa susah pula. Ya biasalah tu. So, uh, uh, dia punya perkataan-perkataan ni dalam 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 a uh, sains kan dalam bahasa dalam bahasa saintifik ni um, berbelit-belit sikit tapi sebenarnya suka sebenarnya. Best. Clavicle. Ha kan best ni awak sebut tulang apa ni kalau clavicle siapa tahu clavicle tulang apa sebut dalam dalam bahasa terengganu awak tulang apa ya? tulang selangka kan tulang serangka selangka ke apa ke tulang galah ah ha, scapula scapula ni yang belakang tu awak panggil tulang belikat ah ha, kita panggil scapula ah faham kan okey kita teruskan lagi Ah, ilium. <laughs> ilium. Danish Irfan, ilium tu apa? Ilium dekat lengkungan pelvis. Ah, ya, yeah, tulang selangka. Betul cikgu, cikgu Chong, tulang selangka. Kan? Tapi itulah um, kita bahas, kita biasakan dengan uh, dengan perkataan-perkataan saintifik. Kita kan orang biologi. Okey, cikgu teruskan lagi. Okey, cikgu teruskan dengan turus vertebra manusia ke okay, terus vertebra manusia okey kalau anak-anak lihat di sini cikgu dah tunjuk ni eh ah ha, ni tulang belakang kita ni okey terus vertebra kita okey selamat datang fakih baru masuk fakih okey terus vertebra ada uh, lima bahagian iaitu tadi daripada vertebra cervix kedua vertebra thorax Okey, ketiga vertebra lumbar, keempat sakrum uh, sacrum dan kelima kaudal. Okey, cikgu uh, cikgu mulakan dulu dengan vertebra thorax ya. Sebab vertebra uh, vertebra cervix ni dia ada lain sikit. Okey, cikgu mulakan dengan vertebra thorax. Okey, vertebra thorax ini, okay, kita lihat dulu struktur dia, dia ada cuaran melintang, Okey kemudian dia ada muka sendi di mana muka sendi ni merupakan persendian dengan vertebra uh, di atas vertebra di atas dia persendian dengan vertebra di atas dia ya ha, itu muka sendi maknanya dekat atasnya ada ada tulang ada vertebra lain ha, itu masuk dia okey cuara ini merupakan salur saraf okey kemudian ini merupakan uh, muka sendi lagi Muka sendi ni persendian dengan tulang rusuk. Ah, ha, ni tulang rusuk kita. Ha, uh, bukan tulang rusuk kita yang ni. Dia uh, bersendi dengan tulang rusuk. Ah, ha, itu maksud cikgu. Okey, yang kemudian seterusnya ni sentrum. Okey, okay, cikgu teruskan. Um, thorax mempunyai cuaran spina yang panjang. Cuaran spina dan cuaran melintang merupakan tempat pelekatan otot dan ligamen. Cuaran melintang kecuali uh, vertebra ke-11 dan Maksud cikgu, cuaran melintang kecuali torex ke, uh, vertebra torex ke-11. Yang mana yang ke-11? Yang ni kan? Uh, vertebra torak di sini ada 1 hingga 12 yang ke-11 dan yang ke-12. Ah ha, dia um, cuara melintang dia tu uh, kecuali maksudnya cuara melintang kecuali uh, vertebra toraks ke-11 dan ke-12 mempunyai muka sendi uh, yang bersendi dengan tulang rusuk. Jadi 11 dengan 12 tak adalah Ah ha, itu maksud dia ya. Okey, cikgu teruskan lagi. Okey, cikgu teruskan dengan vertebra lumbar di bawah vertebra thorax ni. Okey, vertebra lumbar cuba lihat struktur dia dulu. Corak melintang dia di sini, muka sendinya di sini. Okey, salur saraf, sentrum dan cuaran spina. Okey, cikgu teruskan. Vertebra terbesar dan terkuat. Ha, di dalam banyak-banyak vertebra, vertebra lumbar merupakan vertebra terbesar dan terkuat. Okey, mempunyai cuaran spina yang pendek nah, Ini cuaran spinanya, dia, dia pendek Cuaran spina yang pendek Kemudian, mempunyai sentrum yang besar Untuk apa? Ini sentrum dia ya Untuk menyokong berat bahagian bawah Bahagian uh, bawah belakang badan kita Okey, cikgu teruskan dengan vertebra sacrum Okey vertebra sacrum di bawah lum, vertebra lumbar ya. Ha, ini sacrum. Okay. Dan um, cuaran untuk bersendi dengan vertebra lumbar terakhir. Ha, ini dia. Okay. Cuaran dia. Okay. Salur yang dilalui oleh saraf dan salur darah. Ah ha, kita lihat di sini ada bukaan kan. Ah ha, salur yang dilalui oleh saraf dan salur darah. Okey, teruskan dengan penerangan dia. Ya? lima vertebra yang bercantum bersama untuk membentuk satu tulang yang berbentuk segitiga. Vertebra lumbar ni ialah tulang yang bercantum bersama ya. Ada lima tulang yang bercantum bersama berbentuk segitiga. Okey, cikgu teruskan lagi. Okey, vertebra kaudal. Bahagian last sekali, vertebra kaudal. Okey, vertebra kaudal merupakan empat tulang yang berkantum bersama untuk membentuk struktur segitiga Yang meruncing pada hujungnya um, Dia macam ekor gitu Tapi bukan ekor, dia bagi kaudal okay. Empat tulang yang bercantum bersama okay. uh, Untuk membentuk struktur tiga segi Yang meruncing pada hujungnya Okey uh, Daripada vertebrae thorax, vertebra lumbar, sacrum dan kaudal Sebelum cikgu masuk vertebra cervix ni Anak-anak uh, jelas tak? Jelas ya? Tak ada masalah? Ada masalah? Okey, Daniel Zak uh, Daniel, okey. Uh, jelas. Okey, alhamdulillah. Cikgu teruskan lagi lah kalau macam tu eh. Uh, kita teruskan dengan vertebra cervix. Okey, vertebra cervix. Ah ini dia. Okey. Cikgu teruskan dengan vertebra cervix tapi vertebra atlas dulu. Di mana vertebra atlas? Ah ha, ini vertebra atlas iaitu uh, cervix yang pertama, vertebra cervix yang pertama dikenali sebagai vertebra atlas. Okey, vertebra ini mempunyai salur saraf yang besar. Ah ha, ini salur saraf dia besar kan? Ah ha, dia duduk dekat betul-betul dekat dengan tengkorak kita. Okey. Cuaran spina yang amat kecil. Ah ha, ni cuaran spina. Kalau yang lain dapat ya panjang-panjang kan. Kalau cuaran spina bagi vertebra uh, atlas ni sangat kecil. Ah ha, ini beza dia satu lagi. Sepasang foramen. Sepasang foramen di sini satu, dua. Okey, sepasang muka sepasang foramen. Ah uh, masa cikgu bincang vertebra toraks, vertebra lumbar, sakrum, kaudal, cikgu tak semput tak tak, tak tak sebut kan vertebra uh, sepasang foramen tu kan. Ah uh, tiba-tiba vertebra atlas ada sepasang foramen. Uh, itulah sebab tu cikgu uh, dia uh, tiada centrum. Ha uh, vertebra lain ada centrum kan. Ha uh, kalau uh, kalau vertebra atlas ni tiada centrum. Okey, kedua ha, Satu lagi, vertebra ini bersendi dengan tengkorak Kita dah sebut tadi kan, ha, bersendi dengan tengkorak Okey, seterusnya vertebra axis ha, Ini dekat bawah ni, vertebra axis Apa dia vertebra axis? Okey, vertebra axis ialah cervix yang kedua Vertebra cervix yang kedua ada tujuh vertebra cervix ni. Vertebra yang pertama dikenali vertebra atlas, vertebra yang kedua dikenali sebagai vertebra axis. Okey. Vertebra axis mempunyai cuaran spina yang besar. Okey, mana cuaran spina dia? Ah ni dia cuaran spina yang besar. Cuara melintang yang kecil Mana cuara melintang? Ini dia cuara melintang yang kecil Dan sepasang foramen melintang Ini foramen Foramen ni bukaan sayang Bukaan untuk salur Untuk saraf Nanti aku tunjuk okay? okay Sepasang foramen melintang Okay Mempunyai cuaran odontoid Mana cuaran odontoid? Ini dia cuaran odontoid Okey. Yang bersendi dengan muka sendi salur saraf vertebra atlas. Ah memat, maksudnya cuara odontoid ni dia bersendi dengan muka sendi salur saraf vertebra atlas. Okey, itu vertebra cervix. Eh sorry, vertebra axis. Okey, cikgu teruskan lagi. ini dia. Uh, vertebra cervix Okey vertebra cervix Cuba lihat raja Okey ini dia Satu hingga tujuh ni ya Okey Mempunyai cuaran spina yang pendek Sentrum kecil Dan cuaran melintang yang lebar Dan pendek Serta Sepasang foramen melintang Ini dia for uh, Foramen melintang Okey uh, Dah habis berkenaan dengan Err uh, turus vertebra tu, vertebra uh, tulang belakang kita. Okey, cikgu nak tunjuk pada anak-anak semua. Okey. Uh, ini yang warna kuning ni merupakan a uh, spinal cord. Uh, apa saraf tunjang kita. Okey. Ah uh, ni saraf tunjang. Yang cikgu nak tunjuk pada anak-anak iaitu uh, foramen tu. Mana foramen? Cuba tak cari yang mana foramen? Ah ni dia. Okey, ini ah, foramen. Maknanya saraf tunjang kita ni saraf kita ada keluar di sini. Ha, dia keluar ikut bukaan ni lah. Yang kita kenal sebagai foramen tu. Okay? Ha, maknanya saraf ni keluar uh, uh, melalui foramen. Ha, itu dia. Okay? Cikgu teruskan lagi. Okay. Um, kalau istilah uh, doktor, dia panggil C. Ha, C tu untuk cervic, cervical vertebra. Okay? T apa? Thoracic. Ha, T1 T2, T3 C1 C2 C3 kalau L apa lumba kan L1 L2 L3 sampai L5 okey ah ha, itu istilah dia T1 L T L C okey ah ha, okey cikgu teruskan lagi ha, persamaan antara vertebra okey perbandingan dan perbezaan antara jenis vertebra kita tengok persamaan dulu ya. Kesemua vertebra mempunyai cuaran spina. Betul kan? Semua lima-lima uh, vertebra cikgu sebut cuaran spina. Okey. Ada cuaran melintang, ada sentrum kecuali vertebra atlas. Tiada ada sentrum. Okey. Dan juga ada salur saraf. Kita lihat pula perbezaan dia. Ya. Vertebra cervix mempunyai cuaran spina yang pendek. Okey, vertebra thorax mempunyai cuaran spina yang panjang. Ketiga, vertebra lumbar mempunyai cuaran spina yang pendek. Okey. Kedua, perbezaan kedua. Mempunyai cuaran melintang, lebar dan pendek bagi vertebra cervix. Untuk vertebra torak. Dan ketiga, vertebra lumbar mempunyai cuaran melintang pendek. Okey. Cikgu teruskan lagi dengan perbezaan yang ketiga. Mempunyai sentrum kecil bagi vertebra cervix. Mempunyai sentrum bersaiz sederhana bagi vertebra thorax. Manakala vertebra lumbar mempunyai sentrum yang besar. Okey, dan last sekali. Okey, mempunyai sepasang foramen melintang bagi vertebra cervix. Okey, vertebra thorax tiada foramen melintang. Dan vertebra lumbar Juga tiada foramen Malintang. Itu dia Perbandingan dan perbezaan antara Jenis vertebra. Okey Setakat itu, faham ke tidak? Ada masalah Tak? Jelas tak apa yang cikgu uh, Terangkan? Boleh bagi uh, Boleh tulis dekat uh, chat kita tu Chat live kita Jelas tak? Okey, bagus Okey, ini jelas. Okey. Uh, cikgu teruskan lagi ya. Dah 9:29. Okey. Kita tengok pula a uh, sendi. Okey. Sendi masa lagi 14:22 ya. Okey. A uh, sendi merupakan tempat pertemuan uh, tempat pertemuan antara dua atau lebih tulang atau antara tulang antara rawan dengan tulang. Ha, itu maksudnya sendi. Okey. Tempat pertemuan antara dua atau lebih tulang atau antara tulang dengan rawan. Ha, okey. Kedua, sendi belainan membenarkan pergerakan belainan. Okey. Ketiga, Kebanyakan sendi membenarkan tulang bergerak secara relatif kepada satu sama lain. Okey, kemudian sendi dibahagikan kepada tiga iaitu sendi tidak bergerak. ada ya sendi tidak bergerak. Awak jangan kata sendi semua boleh bergerak. Sendi tidak bergerak yang eh, nanti aku tunjukkan dekat mana ya? Dekat tengkorak kita, dekat eh, sutur. Okey, nanti cikgu tunjukkan rajah dia. Okey, yang kedua, sendi bergerak sedikit. Ha, ia boleh gerak sedikit je. Contohnya dekat cakera cakera rawan antara tulang vertebra dengan dan rawang antara tulang rusuk pertama dengan sternum. Okey, nanti aku tunjukkan. Okey, yang ketiga, sendi bebas bergerak. Ha, ini bebas bergerak ke mana-mana ni. Eh, tak adalah. Dia boleh bergerak secara 90 darjah, 180 darjah. Okey, Contohnya sendi engsel dan juga Sendi lesung Okey, cikgu teruskan lagi ah, Ini dia, sutur ah, Ini dia sutur, ah, ini sendi sebenarnya Anak-anak semua, ini sutur ya Ini tak bergerak ni Sendi tidak bergerak ah, Ini duduk di bahagian uh, Tengkorak kita Okey, kemudian uh, Cakera rawa ah, Ini sendi tidak, sendi bergerak sedikit Okey, ini sendi bergerak sedikit Okey. Ah, uh, cikgu teruskan lagi. Ah, uh, ini sendi bebas bergerak. Okey. Uh, ini contoh sendi bebas bergerak. Okey. Ada beberapa uh, istilah di sini. Okey. Ah, uh, yang ni dikenali sebagai kapsul. Eh, okay. ini kapsul. Kapsul ni merupakan uh, tisu bergantian yang membalut sendi dan memberi perlindungan kepada sendi. Uh, ini kapsul. Okey. Kemudian rawan, ha, ini rawan, ha, ini rawan eh, nampak tak? Okay, ini rawan ini tulang kita, ha, ini rawan. Rawan ini bertindak sebagai cushion kepada sendi, di mana dia menyerap hentakan dan mengurangkan geseran antara hujung-hujung tulang. Ini tulang hujung, Ini tulang kedua hujung. Ha, dia tak nak uh, rawan ini dia uh, mengurangkan geseran antara hujung tulang dengan tulang yang kedua. Okey, rawan juga melindungi tulang daripada menjadi haus. Okey, orang-orang tua biasanya sakit uh, lutut kan? Uh, itu biasanya uh, rawan dia tu dah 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 mula tak ada kan. Jadi ada ada geseran di antara tulang dengan tulang yang kedua tu. Okey, cikgu teruskan lagi uh, membran sinovia. Membran sinovia ni yang warna uh, yang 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 warna uh, merah ni bukan yang dalam ni okey yang warna merah ni memberan uh, sinovia iaitu merembeskan bendalir sinovia ke uh, dalam rongga sinovia ah ha, yang ni ni yang warna merah pekat ni merah tua ni ah ha, ni dikenali sebagai bendalir sinovia dekat dalam ni okay? bendalir sinovia bertindak sebagai pelincir okay? bertindak sebagai pelincir yang mengurangkan geseran antara Hujung-hujung uh, tulang Okey Cikgu teruskan lagi okay. Selain daripada sendi dan tulang Sokongan dan pergerakan juga bergantung pada Tindakan otot rangka Tendon dan ligamen Okey Tendon dan ligamen Kita pergi dulu kepada otot rangka Otot rangka Terdiri daripada berkas gentian otot Saraf dan salur darah yang banyak. Okey, otot bekerja secara berpasangan atau bertindak secara berlawanan, iaitu jika salah satu otot mengecut, satu lagi mesti mengendur dan sebaliknya. Itu maksudnya bertindak secara berpasangan dan sorry, bekerja secara berpasangan dan bertindak secara berlawanan. Okey, siapa tahu apa yang kita masukkan ni? secara berlawanan. Okey, siapa tahu? Kita panggil apa? Otot kita otot secara apa? Okey, boleh tu boleh dekat chat. Kena tidur semua ni. Baru 9.34. Okey, cepat. Siapa tahu bermula dengan huruf A. Secara apa tu kita panggil? Bertindak secara berlawanan tu. Apa dia? Daniel, Edina, Ni, Irfan, Cikgu Chong. Dia orang tak keluar. Ah, dah ada dah yang keluar. Antagonis. Okey, bagus. Joy Anta. Antagonis. Okey. Siapa tu? Joy Afiq. Antagonis. Bagus. Ah, Dina tak dengar soalan cikgu? Tak jelas ke Dina? Ha, ni Aika antagonis Bagus Antagonis ya Okey cikgu teruskan lagi Otot ini disebut sebagai otot antagonis Otot bicep dan otot tricep ha, Itulah contoh yang paling orang kata famous lah Kalau nak cakap pasal otot berantagonis ni Okey Kemudian otot yang, uh, yang meluruskan anggota Semasa mengecut Disebut otot extensor Okey contohnya otot tricep Okey, satu lagi otot yang membengkokkan anggota semasa mengecut Yang tadi meluruskan anggota Yang ni yang membengkokkan anggota semasa mengecut Dua-dua mengecut Disebut otot flexor Contohnya otot bicep Boleh faham tak ayat cikgu ni? Otot yang meluruskan anggota semasa mengecut Yang ni otot yang membengkokkan anggota semasa mengecut Okey, dua-dua ni uh, yang yang meluruskan ni panggil extensor ya. Okey, yang uh, membengkok tu disebut otot flexor. Contohnya otot bicep Okey, cikgu teruskan lagi. Okey, sebelum tu uh, lupa cikgu nak tunjuk pada anak-anak semua. Okey, ini otot rangka, tendon dan ligamen. Ini otot rangka ya. Ha ni otot rangka yang kita bincang tadi tu. Okey, ini otot rangka. Kemudian ini tendon dan satu lagi ligamen. Ha, ini ligamen. Okey. Ha, ini rawan semua tadi tu cikgu dah tunjuk tadi dah. Okey cikgu teruskan lagi ya sayang. Okey tendon. Tendon menyambung tulang dengan otot. Okey. Tendon menyambung tulang dengan otot. Terdiri daripada gentian yang kukuh. Tidak kenyal dan boleh dilentur. Ha, mana tendon tadi? Ha, ni dia. Ni tendon ni. Okey. Menyambung tulang dengan otot terdiri daripada gentian yang kukuh, tidak kenyal dan boleh dilentur. Okey, ligamen pula menyambung tulang dengan tulang. Tulang dengan tulang. Okey. Pada sendi, tulang dipegang bersama oleh ligamen yang terdiri daripada berkas tisu berkas tisu penghubung yang kuat, kenyal dan liat. Mana ligamen? ini ligamen. Ya, satu, dua. Ah, ada dekat sini kan? Ada gambar rajah 14.13 ni. Okey. Kemudian memberi sokongan dan kekuatan kepada sendi. Okey. Serta membolehkan tulang membengkok di sendi. Hai, maknanya tulang kita boleh membengkok dekat sendi tu kan? Ada ha, sebabkan ada ligamen lah. Okey? Kemudian Ah, ha, ini sebenarnya nak tunjuk pada anak-anak. Okey, cikgu <coughs> biasanya kalau nak ingat tendon, cikgu buat T B2M. Apa B2M tu? Siapa tahu? B2M. T B2M. Senang senang nak nak, nak, nak sebut. T B2M. B apa B? Siapa tahu cepat. B2M. Bone to muscle. okay tulang dengan otot. Tendon B2M. okay kalau yang ni, ah pandai, bone, okay, okay kalau ligament, ligament, ha ini dia. L B2B. Dengah LGBT pula L B2B. Ha best kan? L B2B. Nanti kalau kita, kita nak ingat ke, A T T B2M. L B2B. Ha, kan best kan? Tak payahlah tendon, uh, tulang dengan otot. Ligament, tulang dengan tulang. Ha, susah. L, B to B. Ha, jangan terkeluar LGBT. Hai, risau cikgu. Okey, cikgu teruskan lagi. Okey, soalan. Soalan. Ini biasanya soalan soalan famous lah. Biasanya kalau berkenaan dengan tulang ni eh. Okey, rajah tiga menunjukkan otot P. Ha, ini otot P. Okey, otot Q. Otot Q, ha, ini otot Q. Dan tulang R. Ha, ini tulang R. Ha, ini tulang R. Ha, ke atas ni. Dan satu lagi tisu X. Okey, yang terlibat dalam pergerakan lengan. Okey, ni lengan kita lah eh. Okey, namakan otot P, otot Q, tulang Y dan tisu X pada rajah tiga. Okey, cepat. Cepat siapa da siapa dapat jawab cikgu bagi gula-gula. Gula-gula di dalam online. <laughs> Okey, apakah otot P? B. Okey, Daniel kata otot P is bicep. Lagi. Q. Cikgu tak tahu eh betul ke tidak? Cikgu tak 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 ada jawab lagi. Okey, P bicep. Ada lagi yang nak nak kata tricep ke? Okey. Nak tanya nak bagi tahu otot apa? Okey, Q apa? Otot P, otot Q. Okey, tulang Y. Okey, cepat anak-anak. Q is tricep. Okey, Azim cakap Q is tricep. Okey. Q tricep. Okey. Cepat. Ada gula-gula ni. <laughs> Cikgu Wong belanja gula-gula. <laughs> Ada Okey, cuba. Okey, Q is tricep. Okey, okey. Y tulang Y? Tulang Y siapa tahu tulang Y? X, X uh, Azim cakap tendon. Okey. Y, Y, Y. Okey, X dah ada, dah ada jawapan. Y tulang Okey, uh, Joy Afiq. Oh, ni ni Hatim ni kan. Hatim jawab Y ialah humorous. Y ialah humorous. Okey, dah. Otot P, Q, Y dan tisu X. Okey, tisu X apa tadi? Tisu X? Ada jawab lagi tak tisu X? Oh, okey. Okey, Hatim. Okey, tisu tisu X. Apa tisu X? Siapa dapat jawab tadi tisu X? Ah, ha, tisu X tak ada lagi ni. Tisu X tu apa? Ah, x ialah tendon. Okey, kita lihat apa jawapan dia? P ialah otot bicep. Ah cikgu Rom bagi gula-gula cikgu Rom. <laughs> Okey, teruskan. Check uh, otot Q ialah otot tricep. Ah habis gula-gula cikgu Rom nanti. Okey, tisu x ialah ti tendon. Okey, tendon dan y ialah Humorous, wah ialah humorous Okay, bagus anak-anak cikgu yang sangat pintar Cikgu ajar sekali, semua dah faham Okay, good <laughs> Okay, uh, B Nyatakan dua ciri tisu X Yang membolehkan tisu tersebut menjalankan fungsinya Apa dua ciri tisu X? Tisu X tu ialah tendon Okay, apa dia? Ciri-ciri tisu X Cikgu dah sebut tadi kan? Apa dua ciri tendon? Apa dia? Itulah cikgu Anizan. Pandai ni. Hai, risau cikgu ni. <laughs> Takut dia bagi soalan hebat kat kita. Hai, risau nak jawab macam mana. Okey. Gentian yang kukuh. Tidak kenyal. Okey, Hatim jawab tidak kenyal. Daniel jawab gentian kukuh. Okey, tengok jawapan dia macam mana. Ya, yeah, tidak kenyal, bagus Maksudnya dia boleh dilenturkan Okey, gantian kukuh pun betul Okey, Daniel, betul Daniel Okey, sekiranya tisu X terputus Akibat kemalangan ha, Tisu X, sayang, tisu X ni tendon lah eh uh, uh, Akibat kemalangan terputus eh Apakah masalah yang akan dihadapi oleh mangsa? Ha, ini kebat, soalan kebat Siapa tahu? Okey Apa dia? Apa yang terjadi? Apa masalah yang akan dihadapi oleh mangsa? Tangan tidak boleh dibengkokkan. Dia menjawab tangan tak boleh dibengkokkan. Lagi? Ada jawapan lain tak? Ada jawapan lain tak? Tangan tidak boleh dibengkokkan. Okey, Dina pun jawab tangan tak boleh dibengkokkan. Okey, tengok eh. Okey. Pergerakan pada sendi tidak boleh berlaku. Uh, pergerakan pada sendi tidak boleh berlaku. Anak-anak refer balik apa fungsi tendon. Okey? Refer balik apa fungsi tendon. Okey? Otot bicep tidak terikat pada tulang radius. Okey? Jadi, aa, uh, barulah, baru barulah anak-anak jawab tangan tidak boleh dibengkokkan. Kalau soalan ni tiga markah, tangan tak boleh dibengkokkan, dapat satu markah je lah. Betul tak? Uh, kalau tiga markah, ini pergerakan pada sendi tak boleh berlaku kedua otot bicep tidak terikat pada tulang radius maka tangan tidak boleh dibengkokkan tidak boleh diluruskan okey faham tak okey jangan jangan jawab uh, tengok pada markah lah nanti eh cikgu pun uh, uh, silap tak tak tulis markah di sini okey teruskan lagi dengan soalan quiz okay, 945 dah cikgu bagi satu jam Okey, uh, rajah tiga menunjukkan otot P, otot Q dan tulang Y dan Eh, sorry, sorry. Ini dah ada jawab soalan ni tadi kan? Okey, D, D. Sorry, D. Cadangkan sejenis makanan yang sesuai untuk seseorang yang patah tulang Y. Oh, dia patah tulang ni. Tulang, tulang humerus ni. Okey. Jelaskan pendapat anda mengapa makanan ini dianggap sesuai. Ah, Soalan dia ada dua ni tau cadangkan jenis makanan. Anak-anak kena bagi sejenis makanan yang sesuai. Kemudian beri pendapat kenapa makanan tu sesuai. Okey, siapa nak jawab? Oh, jawapan tak tak nampak eh, Cikgu Nizan, Cikgu Nizan. Okey, okey, sorry, sorry. Okay, tak apalah, uh, yang yang tadi kan. Okey, yang yang nombor D ni siapa dah dapat jawab? Makan apa? Terima kasih ya, eh, cik Gonizan, cik saya tak perasan tadi. Susu. <laughs> Hatim jawab susu. Apa kenapa susu Hatim? Ah ha, itu jom ni soalan yang kedua. Jelaskan pendapat anda. Kenapa susu Hatim? Ah ha, cepat. Susu. Okey betul susu. Makanan yang kaya dengan kalsium Kaya dengan kalsium, mineral, vitamin C dan vitamin D Kalau Daniel cakap macam tu Daniel akan dapat satu markah tau Sebab Daniel tak bagi uh, jenis makanan yang sesuai Apa makanan dia Jadi kalaulah uh, jawapan Hatim Susu dan dicampurkan dengan Daniel Sebab makanan tu kaya dengan kalsium uh, Baru dapat dua markah Baru dapat markah penuh Okey, anak-anak Jangan, uh, itulah Biasanya uh, pelajar uh, cenderung untuk memberi uh, makanan tu mengandungi apa. dia tak tak tengok cadangkan sejenis makanan sesuai ni. Okey, uh, take note. Ini jawab uh, soalan dia, dia nak uh, satu contoh makanan dan jelaskan pendapat. Okey, betul lah tu susu kerana mengandungi banyak kalsium untuk perbentukan dan pertumbuhan tulang. Wow. Afiq bagi skema ni tak aci ni. Ambil dari mana ni Afiq eh? Hafiq, Hafiq Hatim Hafiq mesti dapat skema ni tak aci tak aci <laughs> Okey E terangkan bagaimana semua bahagian yang anda labelkan dalam rajah tiga bertindak dalam keadaan yang ditunjukkan Terangkan bagaimana semua bahagian yang anda labelkan dalam rajah tiga Bertindak dalam keadaan yang ditunjukkan Keadaan apa ni? Siapa tahu? keadaan keadaan yang membengkok lengan kan? Ha. Bertindak. Okey, jawapan dia. Okey, apabila otot bicep mengecut, daya tarikan dipindahkan kepada tulang melalui tendon. Okey, tindakan ini menyebabkan tulang radius ditarik ke arah atas. Dan lengan dibengkokkan Pada masa yang sama otot tricep mengendur Okey anak-anak Dia tak beritahu ni jawapan ni tricky sikit eh, Soalan ni tricky sikit Dia tak kata, dia tak beritahu pun uh, tu, Apa ni lengan kita dalam keadaan apa Anak-anak kena digest betul-betul Okey, dia kata rajah uh, Terangkan bagaimana semua bahagian yang anda labelkan dalam raja tiga yang anda labelkan ni, labelkan ni lah yang tadi kan, yang A, yang A tadi tu, yang anda label tadi kan. Okey, bertindak dalam keadaan yang ditunjukkan. Yang bertindak dalam keadaan yang ditunjukkan bermaksud lengan kita tunjuk macam mana. Okey, ha, maksudnya lengan ini sedang dibengkokkan. Jadi anak-anak kena cerita pasal lengan bengkok. Apabila otot bicep mengecut, daya tarikan dipindahkan kepada tulang melalui tendon. Kedua, tindakan ini menyebabkan tulang radius ditarik ke arah atas dan lengan dibengkokkan. Pada masa yang sama, otot tricep mengendur. Okey, faham tak? Jelas tak masa cikgu? Pukul 10. Jelas tak? Okey bagus. Ah uh, cikgu harap anak-anak fahamlah. Soalan ni macam soalan ni macam tak apa-apa -apa nak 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 clear sangat kan? Ah uh, tapi Hadam betul-betul. Dia suruh kita rujuk rajah. Okey? Okey. Okey. Um, otot berantagonis kan cikgu? Ah ya, otot berantagonis. Okey? Ha itu dia. Tengkorak dah keluar. Okay. Okay, um, dah habis dah apa yang cikgu nak bincangkan pada malam ni. Okay. Um, okay, sebelum Okay, sebelum um, cikgu uh, sudahi uh, kita punya perbincangan pada hari ini, cikgu ingin kongsi satu uh, info pada anak-anak semua. Okey? Uh, pernah dengar tak berkenaan dengan uh, lumba pancer? Pernah dengar tak? Lumba pancer. Siapa pernah dengar? Ada? Ada pernah dengar tak berkenaan a uh, Uh, istilah lumbar pancer Ada? Tak ada. Okey, kalau tak ada uh, pernah dengar tak berkenaan dengan uh, ambil air tulang belakang? Dah dengar tak? Dah dengar kan? Ah, ya. Yeah. Uh, lumbar pan ni ataupun kita istilah dia kalau uh, orang kita biasa-biasanya kita panggil uh, ambil air tulang belakang. Ha, Okey? Kan biasanya kalau uh, dekat hospital uh, sekiranya uh, doktor ingin mengenalpasti seses sesuatu penyakit doktor kata dia cakap dia nak ambil air tulang belakang ha, itu istilahnya dikenali sebagai lumbar panca ataupun nama yang kita selalu panggil uh, oleh orang kita iaitu ambil air uh, tulang belakang uh, untuk mendapatkan uh, mendapatkan apa nama ni uh, mengesan sesuatu penyakit ha, biasa macam itulah. lah okay. sebenarnya uh, untuk pengetah pengetahuan anak-anak semua Um, prosedur untuk mengambil air tulang belakang tu uh, merupakan prosedur yang sangat selamat. Uh, jangan kata uh, ada orang cakap mengambil air tulang belakang ni boleh lumpuh kan. Okey semanya selamat semanya anak-anak. Jangan silap jangan salah faham eh. Kita perlu tahu bahawa kedudukan saraf tunjang memang saraf tunjang kita ni berada di dalam tulang belakang. Kan? Tapi Tun, saraf tunjang yang terakhir yang, ber, yang uh, bukan saraf tunjang terakhir saraf tunjang kita berakhir pada tulang lumbar yang bernombor L1 ha okey ini a uh, cikgu sebenarnya cikgu ambil uh, uh, info ni daripada uh, daripada channel Dr Samhan cikgu memang ikut dia Okay, banyak uh, banyak info-info uh, menarik daripada channel Dr. Samhan tu. Okay, cikgu-cikgu uh, balik kepada yang tadi. Saraf tunjang berakhir pada uh, tulang lumbar yang nombor 11. Okay, Kata, ataupun kita panggil L11. Eh sorry, L1. Sorry eh, bukan tulang nombor 11, L1. Tulang nombor 1. Maknanya uh, jarum yang untuk mengambil air tulang belakang tu Dicucuk di antara tulang lumbar uh, Yang ketiga L3 Dengan L4 Maknanya Antara L3 Dengan L4 Baru jarum dicucuk Untuk mengambil air tulang belakang tu Okay Iaitu um, Lebih rendah daripada tulang lumbar Yang nombor satu tu Okay Jadi Di situ tiada ada saraf tunjang sayang tiada saraf tunjang di ruang tersebut maka ia adalah selamat okey kelumpuhan yang selalu dialami oleh seseorang okey bukanlah disebabkan oleh prosedur pengambilan air tulang belakang okey kelumpuhan ini bermaksud mungkin disebabkan oleh jangkitan pada bahagian otak itu sendiri okey jadi pengambilan air tulang belakang adalah salah satu cara untuk mengetahui punca penyakit yang mana pesakit itu alami. Jadi, ini akan membantu uh, doktor untuk merawat pesakit itu supaya uh, pesakit itu akan diberi rawatan yang sewajarnya. Boleh faham tak? Ah ha, kan? Ada orang tua-tua kita ialah orang kampung, orang dan kalau yang tak faham berkenaan dengan tulang belakang ni okey ambil air tulang belakang okey dia akan jadi lumpuh tak anak-anak kalau kita faham di mana saraf tunjang kita berakhir dan di mana doktor ambil air tulang belakang tu kita tak akan uh, rasa risau bahawa pengambilan uh, air tulang belakang ataupun dikenali sebagai lumbar puncture tadi ejaan dia L U n B A R P U N C T U R E ah ha, itu uh, diambil de dekat uh, di antara L3 antara L3 dengan L4 di mana di situ tiada apa nak tiada tiada saraf tunjang ah ha, itulah info sedikit daripada cikgu uh, daripada uh, channel yang cikgu ambil daripada cikgu the Dr Sam Samhan okey em um, pukul 9.56 Okay, wow, sharp <laughs> Okay, ada soalan tak sebelum cikgu uh, Last uh, session kita pada malam ini Ada soalan tak? Kalau ada soalan, cikgu Anizan ada Cikgu, uh, cikgu Chong ada Boleh bantu cikgu Okay, ada soalan tak? Cikgu Zainul pun ada tadi kan? Cikgu Zainul pun ada. Ha okey. Ramai ni. Ada soalan? Cikgu Chong ada gula-gula lagi lebih kan? Cikgu Chong ada gula-gula lebih. Nak bagi pada siapa ya? Okey, macam semua dah faham tu tak ada soalan agaknya. Okey, Lydia cakap faham cikgu. Ya, Dina cakap faham. Kalau seseorang mengalami masalah ligamen, apakah penyakit yang dialami? Masalah ligamen. Apakah penyakit yang dialami? Apa eh? Um, kalau ligamen, Apa dia? Kita panggil sakit apa? Cikgu Chong Cikgu Anizan Ada jawapan tak? Biasanya kalau ligament ni, biasanya dia tak panggil Ada istilah penyakit kot Biasanya ligament ni yang uh, Kemalangan kan? Biasanya terputus Okay? Uh, terputus ligament tu uh, Ataupun uh, ada kecederaan ligamen. Saya pun tak faham, uh, tak tak tahu istilah perubatan apa dipanggil tapi biasanya ligamen biasa kalau terputus ni disebabkan oleh salah satu puncanya ialah kemalangan lah. Kemalangan mungkin dari segi kemalangan jalan raya ataupun kemalangan semasa melakukan sesuatu pekerjaan. Uh, itu biasa macam tu lah. Okay? Ah uh, biasa football footballer kan ah uh, tak, tapi apa nama dia tu Okay? Ah, ha, cikgu cikgu tak cikgu tak tahu ada itu istilah dalam dalam perubatan tu. Okay? Okay. Apakah penyakit yang dialami? Okay. Um, apa lagi? Ah, ha, itu cikgu Chong cakap biasanya ligamen tu akan terkoyak kalau kita uh, beraksi. Okay, Boleh terkoyak ligamen tu. Ah, ton ligament terkoyak. Oh, ya, yeah, betul. Betul, Cikgu Chong. Ton ligament. Okay. Ada lagi soalan? Okay, 9.59. Okay, rasanya uh, Cikgu uh, stop dululah. Okay, nanti kalau ada uh, lagi kelas online, Cikgu akan uh, wawalkan kepada anak-anak. Kita kita akan sambung lagi uh, mungkin 14, 14 uh, bahagian kedua. Okay. Terima kasih uh, memberi uh, memberi um, uh, a apa beri kerjasama kepada cikgu. Okey, uh, pertama kali ni cikgu stream uh, guna broadcast ni eh. Uh, stream ya. Yeah. Okey, terima kasih banyak. banyak uh, cikgu sedahi uh, kelas kita dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih. Bye.